Salam Malaysia Madani, saya Lechumi Sandraj. Sidang anak muda program Kita Untuk Kita K2K membuka peluang kepada golongan muda bersuara, kemuka pandangan serta mendalami konteks sidang Dewan Rakyat dengan lebih jelas. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, menerusi K2K, golongan muda boleh mengemukakan usul tertentu untuk dibawa kepada perhatian kerajaan. Setiap usul yang dibangkitkan pada sidang kali ini akan dihantar kepadanya bagi tindakan susulan menteri berkaitan. Beliau bercakap pada pemberita di Puchong selepas merasmikan sidang anak muda K2K ketiga yang disertai 38 orang anak muda. Sidang anak muda K2K merupakan inisiatif untuk melatih dan melahirkan pemimpin pelapis muda berkualiti sejajar keperluan negara. Peserta diperkasa dengan kemahiran berdebat, berbincang serta menyelesaikan masalah seperti sidang parlimen. Penghantunan seksual. Penjenayah kini jadikan aplikasi permainan dalam talian sebagai alat untuk memperdaya kanak-kanak berkongsi gambar bogel serta melakukan aksi seksual. Ketua Penolong Pengarah Bahagian Siasatan Seksual, Wanita dan Kanak-kanak di 11 Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, SSC, Siti Kamsiah Hassan memberitahu platform permainan interaktif popular sering diguna suspek untuk memulakan perbualan dengan mangsa. Fungsi chatting dalam permainan memudahkan penjenayah berkomunikasi dengan mangsa yang seterusnya membawa kepada penghantunan seksual. Dia menggunakan elemen-elemen grooming, memupuk minat kanak-kanak ini ke arah tarikan perlakuan seksual. Itu taktik yang digunakan. Bila kanak-kanak ini dah percaya ataupun dah seronok dengan hubungan mereka ni, sama ada sebagai kenalan yang mesra ataupun mereka ni dijanjikan untuk jadi teman istimewa, dianggap sebagai teman istimewa. Jadi mudah untuk penjenayah ni untuk melakukan sebarang bentuk eksploitasi seksual lah, juga daripada luar negara. Beliau berkata demikian dalam temu bual eksklusif bersama RTM di Bukit Aman. 46 pendatang asing tanpa izin parti berjaya dicekup Immigration Perak menerusi dua operasi di Kinta pada Jumaat. Serbuan dibuat ke atas 5 restoran dan sebuah kilang plastik bermula pada 11.15 pagi dan tamat pada 10.30 malam. Pengarah Imigresen Negeri, Mio Hezbollah Mio Abdul Malik berkata, menerusi op selera dan op bersama itu, 65 warga asing diperiksa. Kesemua parti ditahan berusia lingkungan 20 hingga 56 tahun dan telah ditempatkan di depo Imigresen Ipoh untuk tindakan lanjut. Antara kesalahan dikesan termasuk berada di negara ini tanpa pasah dan tinggal melebihi tempoh ditetapkan. Sebuah kuari yang disyaki menyebabkan pencemaran udara di Kampung Padang, Bandar Baharu Kedah telah diambil tindakan oleh Jabatan Alam Sekitar JAS. Pengarah JAS Negeri Sharifah Zakia Syed Sahab memaklumkan pihaknya telah menjalankan siasatan di tapak kuari berkenaan susulan aduan dibangkitkan Sahabat Alam Malaysia. Siasatan mendapati kawalan habuk telah dilaksana penggerak projek seperti menjalankan siraman air ke atas permukaan jalan. Tesen cucian tayar kenderaan juga disediakan di pintu masuk. Bagaimanapun kekerapan penyiraman air perlu dipertingkat susulan cuaca panas dan kering. Pemeriksaan lanjut terhadap syarat-syarat kelulusan laporan penilaian kesan kepada alam sekeliling EIA mendapati terdapat beberapa pelanggaran syarat kelulusan EIA oleh penggerak projek. Di Terengganu, 16% daripada 32,000 individu yang disaring mempunyai tekanan darah tinggi tidak didiagnosis. 3,840 daripadanya merupakan golongan belia. Saringan dilakukan menerusi inisiatif Saringan Kesihatan Kebangsaan NHSI. Di mana penyakit-penyakit tidak berjangkit ini yang tidak didiagnos ataupun pengidapnya tidak tahu yang dia mengidap penyakit tersebut. Dan kita ada juga darah tinggi, sama ada kencing manis. Yang inilah yang kita nak minta semua datang untuk menyaring. Dan apabila disaring, kalau kita tahu kita ada masalah tersebut, pastikan dia datang untuk pemeriksaan lanjut di fasiliti kesihatan. Sekian berita semasa Malaysia Madani, Jiwa Merdeka.